edisi 7 bersama saya Juliana Ramli dan antara paparan utama malam ini. Langgar embargo kertas putih, Felda Najib Razak dirujuk ke Jawatankuasa Hak dan Kebebasan Parlimen. Juga prosiding perbicaraan kes bunuh CEO Cradle Fund bermula 3 September ini. Dan pemandu e-hailing OKU boleh mohon lesen PSV bulan depan. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini dirujuk ke Jawatankuasa Hak dan Kebebasan Parlimen atas dakwaan melanggar embargo kertas putih ke arah kelestarian Lembaga Tanah Persekutuan Felda yang dibentang di Dewan Rakyat semalam. Keputusan terhadap ahli Parlimen Pekan itu dicapai setelah proses undi belah bahagi dilakukan petang tadi. Terdahulu, usul itu dikemukakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Liu Vui Kiong, setelah sesi pertanyaan-jawab lisan selesai pagi tadi. Ia kemudiannya dibahaskan Wakil Ahli Parlimen Kerajaan dan Pembangkang. Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Datuk Muhammad Arif Mat Yusof, kemudiannya mengarahkan proses undi belah bahagi dilakukan setelah mendapati lebih 15 Ahli Parlimen tidak bersetuju dengan usul itu. Ahli-ahli berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Belah bagi, belah bagi. Benar. Saya telah menerima keputusan. Lama anda nunggu. Tang mana cakap tadi? Yang bersetuju 86. Yang tidak bersetuju 33. Datuk Seri Najib melalui laman Facebooknya Selasa lalu didakwa memuat naik satu gambar menunjukkan sebahagian daripada kandungan kertas putih Felda yang dibentangkan di Dewan Rakyat. Beliau berbuat demikian bagi mempertahankan dakwaan beliau memaksa Felda membeli 37% pegangan dalam syarikat Indonesia PT Eagle Height Plantation, TBK Eagle Height daripada PT Raja Wali Capital International yang menyebabkan Felda kerugian berbilion ringgit. Kira-kira 10 minit sebelum sidang berhenti rehat, perbahasan mengenai pelanggaran embargo itu kecoh sehingga memaksa timbalan Speaker Dewan Rakyat Nga Ko Meng menegur pelakuan ahli parlimen pembangkang terlibat. Sudah bagi. Sudah bagi tahu. Saya kena hadir kepada setiap ahli yang berhormat. Ya, peluas. Sila. Ya, jangan bazir masa. Tanjung Karang, tak payah jadi belagak nak jadi jago. Inilah perangai buruk yang tidak harus dicontohi. Apabila melemparkan tomahan fitnah yang tidak berasas. Tak payah tunjuk, inilah perangai buruk. Inilah perangai dia yang tidak harus jadikan contoh. Tak apa. Sila dulu. Sila beruas. Ya. Terima kasih. Beruas sila. Timbalan yang di-Pertua. Ingin saya membawa kepada Dewan. Cubaan pihak tentu untuk melaga-lagakan Kerajaan Persekutuan dengan pihak istana tidak akan berjaya. Malah, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan kerajaan sedia ada juga tidak tergugat kerana dipilih oleh rakyat secara sah menerusi sistem demokrasi. Tun Dr. Mahathir berkata antara isu yang dibangkitkan bagi menimbulkan suasana tidak senang antara istana dengan Kerajaan Persekutuan berkisar ratifikasi Statut Rome. Yeah, there have been a lot of attempts now to make the rulers unhappy with the government. They single out the Treaty of Rome and things like that. But it's not going to succeed. It will fail. They can try their life. Why will it fail? It will fail because this government is elected by the people. And this is a democracy. You can't just get rid of the government and substitute, unless of course you want to drop democracy and become a kleptocracy. Beliau mengulas mengenai kebimbangan wujudnya deep state atau negara dalam negara yang boleh menjejaskan Putrajaya.
tindakan sesetengah pihak yang mempertikaikan siapa yang lebih berkuasa untuk melantik Menteri Besar di Johor tidak seharusnya berlaku. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, setiap negeri termasuk Johor mempunyai undang-undang tubuh negeri yang turut memperuntukkan tentang pelantikan Menteri Besar. Ini bukan baru dan sejak zaman berzaman telah pun dilaksanakan dan dikuatkuasakan. Di mana satu ialah Menteri Besar Johor itu datang daripada wakil-wakil daripada ahli Dewan Negeri atau wakil ataupun seorang anggota daripada Dewan Negeri yang mendapat kepercayaan terbanyak. Bersatu kata beliau mempunyai dua atau tiga nama calon yang akan dipersembahkan kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar tidak lama lagi. Ditanya tentang cadangan supaya beliau kembali menjadi Menteri Besar, Tan Sri Muhyiddin berkata tidak wajar beliau berbuat demikian kerana sudah pernah menjawab jawatan itu pada 1986 hingga 1995. Seorang penghuni Pusat Pertubuhan Kebajikan didakwa di Mahkamah Majistret Melaka atas pertuduhan membunuh rakannya. Ridwan Abdul Samad, 38 tahun, didakwa membunuh Mazlin Sabtu, 53 tahun, yang juga penghuni Pusat Pertubuhan Kebajikan itu di belakang asrama lelaki Pertubuhan Kebajikan Villa Harapan, Jalan Tebing Tinggi Duyung Melaka, jam 3.30 petang 1 April lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh di hadapan Magistrate Lee Kim Kiat. 10 Mei depan ditetapkan untuk sebutan semula kes. Seorang wanita direman satu hari bagi membantu siasatan kes seorang bayi berusia 4 bulan meninggal dunia dipercayai tersedak susu 2 hari lalu. Perintah reman dikeluarkan oleh penolong pendaftar Mahkamah Johor Bahru, Nur Hidayah Manaf. Wanita berusia 39 tahun ini dibawa ke mahkamah pada jam 10 pagi tadi selepas ditahan polis semalam. Kes disiasat ikut Seksyen 304-A Kanun Keseksaan. Bayi lelaki itu dipercayai tersedak susu di rumah pengasuhnya di Jalan Merdeka, Kampung Melayu Majidi, Johor. Kejadian kira-kira jam 2 petang itu disedari pengasuh apabila mendapati bayi berkenaan Haras Muhammad Hafiz tidak sedarkan diri. Seorang penjawat awam negeri dan seorang pengurus syarikat pengurusan acara masing-masing direman 6 dan 5 hari oleh Mahkamah Magistrat Ipoh bagi membantu siasatan berhubung penyelewengan dana kerajaan negeri berjumlah RM3.5 juta. Siasatan berkaitan penyelewengan wang peruntukan sempena Temasya Sukma Perak 2018. Perintah reman bagi kedua-dua suspek dikeluarkan Magistrat Nur Melati Diana Abdul Wahab. Kedua-dua suspek disiasat mengikut Seksyen 17-A dan Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Suspek masing-masing berusia 44 dan 39 tahun. Ditahan jam 4.30 petang semalam di Pejabat SPRM Perak. Menurut sumber, kedua-duanya direman berhubung penyelewengan wang peruntukan bagi kerja-kerja pembekalan sempena Sukma. Penjawat awam terbabit dikatakan turut menerima rasuah melebihi RM165,000 daripada pembekal yang dipilih. Sementara itu, pengarah SPRM Perak, Datuk Mohd Fauzi Muhammad ketika dihubungi mengesahkan perkara tersebut. Mahkamah Tinggi Shah Alam menolak permohonan ikat jamin Samirah Muzaffar yang menghadapi pertuduhan membunuh suaminya yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Cradle Fund Sdn Bhd Nazrin Hassan pada Jun tahun lalu. Keputusan itu dibuat Hakim Dato' Abdul Karim Abdul Rahman selepas mendengar hujahan daripada peguam tertuduh dan pihak pendakwaan. Dalam perhakimannya, Dato' Abdul Karim berkata, terdapat kemungkinan saksi-saksi dalam kes itu akan diganggu sekiranya tertuduh dibenarkan diikat jamin. Prosiding perbicaraan kes bunuh bekas Ketua Pegawai Eksekutif Cradle Fund itu kemudiannya ditetapkan bermula 3 September depan. Prosiding dijalankan dari 3 hingga 15 September dan 23 September hingga 4 Oktober.
Pada 12 Mac lalu, Samira, 44 tahun, yang juga bekas eksekutif kanan di Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MIPO, dan dua remaja lelaki masing-masing berumur 14 dan 17 tahun, didakwa bersama-sama seorang warga Indonesia, Eka Wahyu Lestari yang masih bebas, membunuh Nazrin, 47, di sebuah rumah di Mutiara Home Shah Alam antara pukul 11.30 malam pada 13 Jun 2018 dan 4 pagi pada 14 Jun 2018. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama, memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Enam wanita warga Vietnam ditahan kerana menawarkan khidmat seks di sebuah hotel di Kota Kinabalu, Sabah. Kegiatan dilakukan menggunakan aplikasi WeChat dan WhatsApp serta didalangi seorang wanita yang juga warga Vietnam. Operasi bermula jam 1.40 pagi tadi, dilancarkan sepasukan pegawai dan anggota cawangan D7 Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis IPD Kota Kinabalu, diketuai Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kota Kinabalu, DSP Muhammad Hamizi Halim. Hasil maklumat awal, pasukan serbuan menahan seorang wanita Vietnam berusia 29 tahun dipercayai penjaga wanita berkenaan. Susulan tangkapan itu, polis menahan 5 lagi wanita Vietnam berusia lingkungan 19 dan 29 tahun dalam bilik berbeza di tingkat 5 dan 6 sebuah hotel. Seorang lelaki tempatan dipercayai pelanggan yang berada dalam sebuah bilik bersama wanita Vietnam turut ditahan. Dia promo kau tengok melalui WhatsApp ke, kau terima tu melalui WhatsApp ke, melalui WeChat. Berapa hari sudah? Malu dia sama. Dua jam tadi. Turut dijumpai 32 keping kondom, 6 tiup minyak pelincir, 10 buah telefon bimbit dan wang tunai RM3,410. Siasatan mendapati wanita berkenaan mengenakan bayaran RM268 bagi setiap langganan khidmat seks. Semua yang ditahan dibawa ke IPD Kota Kinabalu untuk tindakan lanjut. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yakin hasrat Malaysia mewujudkan jenama kereta nasional baharu penting dalam merancakkan lagi pembangunan industri automotif negara. Beliau berkata projek itu dijangka dapat mewujudkan kluster teknologi serta tenaga kerja pakar baharu, terutama dalam mempelajari teknologi kejuruteraan automotif terkini. Berucap merasmikan Malaysia Auto Show 2019 di Tapak Expo Pertanian Malaysia Serdang MAEPS, Tun Dr. Mahathir berkata perancangan untuk pembangunan industri automotif adalah berdasarkan pendekatan untuk membudayakan Malaysia dengan teknologi masa depan yang canggih. Di Malaysia terdapat 27 pengeluar jenama kenderaan, merangkumi jenama nasional dan antarabangsa. Di samping itu, terdapat lebih daripada 700 vendor, 53,000 pengedar, penjual dan pusat servis, dan juga lebih 700,000 individu yang bekerja di dalam sektor otomotif dan mobiliti. Ujar Perdana Menteri, penggunaan aplikasi robotik dan Internet of Things IoT dalam sektor otomotif juga akan mempunyai kesan limpahan ke atas pertumbuhan ekonomi negara dan teknologi di sektor lain. Pada majlis sama, Tun Dr. Mahathir melancarkan Produa Beza Baharu edisi terhad serta Proton Iris dan Persona 2019 bertemakan Mobility for All. 32 syarikat pengeluar kenderaan dengan 170 pempamer dari 7 negara mengambil bahagian dalam Malaysia Auto Show kelima ini. Pameran berlangsung bermula hari ini hingga 14 April. Golongan orang kurang upaya OKU yang berhasrat menjadi pemandu e-hailing boleh memohon lesen kenderaan pengangkutan awam PSV bermula bulan depan. Ia selepas Kementerian Pengangkutan siap meminda syarat kelayakan permohonan lesen itu bagi golongan berkenaan. Ketika ini, Peraturan Semasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ melarang golongan OKU mendapatkan lesen PSV.
Bermula 12 Julai, setiap pemandu e-hailing diwajibkan mempunyai lesen PSV. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, ketika ini terdapat sekitar 400 pemandu OKU e-hailing. Right now, we are only allowing it for e-hailing. It's a special category for e-hailing because they are assisting already. Because, for example, Grab, they have OKU drivers for the past few years already. And the passengers already accepted it. So, I mean, on our view is that we should not stop that. Even though the regulations does not allow it, that's why we will amend the regulations and allow it. Pihaknya akan menyegerakan dan berharap dapat dilaksanakan bulan depan. Luke berkata setakat ini terdapat 25 syarikat yang mahu melaksanakan perkhidmatan itu telah memohon lesen pengendali. 16 lulus dan 2 permohonan ditolak. Lebih 1,000 pemandu juga sudah mendaftar lesen PSV sejak ia dibuka 1 April. Beliau berkata demikian selepas melancarkan teknologi pengecaman wajah Grab Malaysia di bandar utama siang tadi. Dewan Rakyat siang tadi sebulat suara bersetuju dengan usul pelantikan Ahli Parlimen Parit Sulong Datuk Nuraini Ahmad sebagai pengerusi jawatankuasa kira-kira Wang Negara PAC Baharu. Beliau menggantikan Ahli Parlimen Beluran Datuk Sri Ronald Kiandi yang menyertai Bersatu. Usul dicadangkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liu Viu Kiong dan disokong Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah. Usul seperti yang dikemukakan oleh Yang Amat Berhormat di bawah perkara 2 itu hendaklah disetujukan. Ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Ya. Yang tidak bersetuju kata tidak. Ya. Lebih suara yang bersetuju. Ha? Usul disetujukan. Pelantikan itu selaras dengan manifesto Pakat Harapan supaya pengerusi PAC dilantik dalam kalangan ahli parlimen pembangkang. I'm Christina Ng. I'm right now at Impact Arena Bangkok, Thailand for Samsung Galaxy A Unpack event. Today it's going to be a big day because Samsung is unpacking two brand new phones, the A70 and also A80. So what are we waiting for? Let's go inside and find out more. I'm thrilled to introduce two new devices. Say hello to the brand new Galaxy A80 and Galaxy A70. Look what I've got in my hands. It's the new phones, like A70 on my left and also A80 on my right. Let's just start with the A70 first, okay? It features the Super AMOLED and also full HD display screen. And of course, not forgetting to talk about the battery life because it features 4,500 mAh of battery capacity. This phone is really incredible. First of all, let's take a look at the full screen display. When you talk about full screen, it really does. You know, this is the new infinity screen without a notch. Of course, turn it back, we can see it features a triple camera with 48 megapixel and also a ultra wide angle lens, and then the 3D depth camera. This is the coolest part. Wow! So cool, right? And then by just pressing, it will go back to the back as well. So A80 comes in three different colors. What I'm holding right now is the ghost white. It also comes in angel gold and also phantom black. So these are the new phones being unpacked today by Samsung, A70 and A80. Which one would you prefer? Sukan Anugerah Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM 100 Plus 2018. Juara bowling lelaki dunia Rafiq Ismail dan atlet olahraga Paralimpik Rizwan Muhammad Puzi dinobatkan sebagai pemenang Anugerah Atlet Terbaik dan Atlet Paralimpik Terbaik yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah turut mencemar duli hadir ke majlis itu. Ia menyaksikan Rafiq dan Rizwan Puzi membawa pulang trofi dan wang tunai berjumlah RM10,000. Rafiq melakar kejayaan selepas meraih pingat emas kejohanan bowling lelaki dunia di Hong Kong tahun lalu. Sebenarnya saya tak jangka apa-apa pun yang saya dapat menang ni sebab
banyak lagi atlet-atlet yang top. Tapi hari ini saya bersyukur sebab saya dapat gelaran SAM Award pada hari ini. Dan manakala, Rizwan Puzi beraksi cemerlang pada Temasya Sukan Asia di Jakarta dengan meraih 3 pingat emas dan 1 pingat perak. Dalam pada itu, wartawan dan juru kamera Media Prima Berhad, MPB, Hasnida Hanim Kamil dan Aji Saregar turut memenangi anugerah laporan sukan pemotoran terbaik malam tadi. Baik, syukur Alhamdulillah. Nampaknya karya saya, laporan saya iaitu Ayah Suntik Semangat Hafiz Syahrin berjaya dinobatkan untuk anugerah SAM 100 Plus 2018, yang mana ini adalah anugerah kedua kami dapat pada tahun ini untuk laporan yang sama. Jadi syukur Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang menyokong kami. Terima kasih kepada rakan-rakan di meja sukan khususnya dan juga jurukamera saya Haji Sarega yang banyak bekerjasama untuk memberikan hasil terbaik bagi laporan ini. Terima kasih banyak-banyak dan kerjaan kami adalah kerjaan semua. Terima kasih. Bagi kategori utama, Anugerah Sibel dimenangi wartawan Berita Harian Helmi Talkah dan Mark Fabian Peter. Penyanyi yang juga Ratu Rock, Ella dan suaminya, Kapten Azhar Ghazali, dilantik sebagai ikon kemanusiaan bagi kempen hashtag One Follower, One Ringgit. Mereka bakal terbang ke Lubnan pada 26 hingga 30 April ini untuk menyertai misi bantuan pelarian Palestin dan Syria bersama sebuah badan bukan kerajaan NGO. Menurut Ella, 52 tahun, peluang keemasan itu diibaratkan seperti impian menjadi kenyataan memandangkan dia sudah lama berhajat mahu membantu mangsa perang. Kami rasa dia sedikit berlainan kerana penglibatan yang menyuruh tentang membantu mereka-mereka di kamp pelarian di Lebanon, di mana kami rasakan belum ada lagi NGO-NGO yang melakukan membantu mereka di negara-negara bergolak seperti mereka. Sementara itu, pengarah kedamaian kemanusiaan Berhad KKB, Profesor Madya Ruslan Ahmad, menyasarkan kutipan dana RM500,000 melalui kempen yang bermula 15 Februari hingga akhir Ramadan ini. Dana berkenaan akan disalurkan kepada golongan sasar, terutamanya bantuan kesihatan dan pendidikan. Lapor PBB, terdapat 1.5 juta pelarian Syria dan kira-kira 280,000 pelarian Palestin berada di Lubnan untuk mendapatkan perlindungan. 74% wanita di kamp pelarian tidak menerima rawatan selepas bersalin. Manakala, majoriti mereka terdedah dengan penyakit kulit, pernafasan serta masalah psikologi. KKB berharap kempen ini sedikit sebanyak mengurangkan beban mereka. Dan sekian sahaja paparan edisi 7 malam ini. Sebelum berpisah, saksikan sedutan filem The Lion King yang bakal menemui penonton di Pawagam Julai ini. Saya Juliana Ramli. Assalamualaikum, salam hormat dan salam ceria.